Angeles. Hah? Alamat mana ba? Sami. Alamat mana? Lama aku lah bodoh. Video nak? Oh, ada kan baca dah dah utara. Jalan lagi jalan. Ini kan pura macam ni. Shooting pun jadi jalan. Baca juga. हां हां का हो तुम शरद हां शरद हां शरद तो काला हो जाता है पेड़ वाला है छोड़ के इसने आज रोई।